1.2. Oh, 1.2. 1.25 kilo. 1.20. Oke, assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera semua guys. Alhamdulillah pagi ni cuaca amat cantik, tapi air keruh guys. Tengok dah macam dekat Cameron Highland, macam dekat Genting guys. Oke, pagi ni aku nak gunakan katak soft rock daripada Ozmi, 6.5 gram, warna kuning. Warna kuning guys. Kotak kita simpan. Kita nak cari lagi haruan lombong Sabijaya. Kita pergi spot sebelah sana nak. Sebelah sini dia agak kurang. Kita pergi ke tepi je guys. Kita pergi ke tepi. Mana tahu dia bersidai kat tepi tu kan. Dia paling je lah. Ui, apa tu kura-kura. Ada ke tidak arwah terbabu. Sedap udara segar pagi-pagi ni guys. Dengan apa, kabusnya. Kita yang nak sambor ni, sudi-sudi lah sambor. Air keruh guys. Sebab kita try dulu soft rock. Lagi kita patah balik, kita guna apa ni? Jump rock ke apa ke. Good size. Kita ketuk guys. Good size guys. Good size. Bismillahirrahmanirrahim.
kena sipi je kan. Oh, kena sipi je. Padu guys. Size. Telun. Rezeki. Ha. Kenapa dia tu? Haruan. Dia kena grip dulu. Tu lah. Tepi-tepi je banyak. Selalu. Sikit je guys. Hujung-hujung je. Hujung-hujung je guys. Mana guys? Ada merah-merah guys. Kita timbang lah. Soft rock. Good size. Selalu dapat S ni ke? Selalu juga. Oh, selalu lah. Sizing lah. Duduk tepi ni je. Selalu mana kasih kawasan sini lah? Sini-sini lah? Tepi-tepi. Memang selalu dapat lah. Selain ni, ikan apa haruan ada? Saya kasih yang haruan je. Haruan ya? Memang tak ada sini lah? Memang ada tapi dia... Bibi ada? Bibi tak ada. Masuk sikit batu bibi sini. Tapi habis ikan nanti. Bibi. Sekilo lebih ada dah. Besar lah. 1.2. 1.2. 1.25. Sekilo 20. Haruan. Mana soft rock? Mana mana? Oh ni. Soft rock Ozmi. Memang Ozmi eh. Ozmi memang size lah. Sebab spoon okay, belakang tu dia main peranan kan, bunyi kan. Ya bang. Okey. Selamat. Ni guys, rekod. Rekod kita hari ni guys. Wow. Kita ambil gambar guys. Ambil gambar. Padu. Alhamdulillah. Kita ada rezeki pagi ni. Alhamdulillah rezeki hari ni. Thanks for the bag, guys. Okay.
Oh, dia dia. Nice. Alhamdulillah. Padu. Padu bahang. Gigil lutut guys. Sebab dia sipi-sipi je guys. Aduh. Itu kalau terlucut tu. Aku rasa aku tengiang-ngiang sampai hari ke berapa? 1.2 5 kg. Oh, padu, padu. Haruan tu. Haruan lah guys. Besar tu. Nampak ekor dia tadi. Jadi kalau tebing dia ke dalam, dia susah sikit kan, nak strike. Dia selalu dia cetek, dia tunggu-tunggu ikan, tunggu-tunggu mangsa kan. Pergi jom sana tu. Harap-harap ada kat situ yang menunggu. Dia pula nak letup kan. Letup kan. Miss. Miss guys. Aduh, besar tu, besar. Besar tu guys. Ui, ganas ah. Okay guys, jangan lupa like, share dan subscribe. Perut pun dah lapar. Jom kita pergi cari makan. Okay, thanks guys kerana sudi support aku road to 10k walaupun kita santai-santai. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.